aku selong kau Back City. Yang mana satu Back City? Saya tak mau back. Tak mau back ke? Betul ke? Boleh percaya ke? Okey, okey. Okey. Ini back saya, back yang saya bawa macam hari-hari. Kita back pasangan kan? Back. Okay. Betul. Betul. Tapi kita nak buka kat sini ke? Eh, boleh lah buka kat sini. Hati-hati ya. Okey. Ada machine gun ke? Ada ada bom ke dalam ni? Eh, tak ada. Memang je. Takutlah lepas. Ini memang sentiasa ada lah sebab tak kisahlah siang ke malam mesti dah ready kat dalam bag City ni. Kemudian ni bag yang paling penting sekali adalah bag yang makeup, betul tak? Perempuan mesti kena ada bag ni. A girl's best friend. Ya, yeah, especially kalau City kadang-kadang. Ya, yeah, kadang-kadang City tak sempat ke apa, so City makeup dalam kereta. Habis dari dalam ni, walaupun kecil. Tetapi satu jalan dia boleh lah blusher, eyeliner, lipstick. All the basics buku lah mesti ada. Kemudian ni untuk test mata kan. Kalau mesti pakai lens ke apa. Ni mesti biasa hand lotion sama ni. So mesti campur-campur, mesti suka. Wow, ni handphone. Okay, handphone takkan satu je. Satu lagi BB dalam ni. Oh, okay. So ada handphone, ada tisu, ada wet tisu semua dalam ni. Mesti baik banyak poket, boleh sorok. So ini campuran lah, ini pun City punya lotion. Lotion kegemaran City. Eh, lotion apa tu? Chloe. Oh, okay. Dia sebab biasa kan kalau kita beli, dia bagi yang travel pack kan. Ya, yeah. So senang, tak payah buat besar besar, dia buat kecil-kecil ya. Perfume. Ini satu lagi yang mata. Ini spray rambut dengan getah rambut. Tengok, penuh. Ni dah macam bawa satu rumah je. Betul, tisu, nampak je. Ini BBC. Bold ke? No, dia apa? Cool. So, ini yang biasa untuk herbal punya kiss spray kan? Kadang-kadang. Ini dekat sini. Kadang aku tak kabur. Dan skip punya word lah. Biasa-biasa. Okay, memang tak ada senapang dalam tu, betul. Ya, nasib baik. Ini aja. Wow, okay. Thank you very, very much, Siti. It was a pleasure. Okay, thank you. Okay.